没有在路上看过被车撞的猫？有没有想过它们最后的宿命是什么？在雪兰莪沙亚南就有一个动物收容所，专门收留残疾的猫，其中包括断脚、瞎眼、下半身瘫痪等等。目前他们收留的猫咪已经多达300只。这间收容残疾猫咪的收容所由Nurul Ain Abdul Hamid 成立，他租了一个3层楼的店铺，将所有猫咪分布在不同楼层，并聘请了5名员工帮忙照顾猫咪。Untuk level 3 is kucing yang senior, kucing kita yang lama. Level 2 is kucing yang kita ready, maksudnya kita memang boleh bagi for adoption lah. Siapa-siapa nak. And kucing dekat tingkat 2 pun ada yang paralyzed. Kita ada dalam 20 ekor kucing lumpuh. Yang paralyzed kita ada dalam 20 ekor lebih. Ini yang blind, kita ada 8 ekor blind cats, both eyes. Ada yang setengah tu yang kaki 3, yang sebelah mata tak ada. Setiap bulan kita paling minimum is RM15,000. Sebab I ada 5 orang pekerja. Okay, so every pekerja tu dia punya bayar, gaji yang kita bayar is different. Ada yang 1K plus, tapi most of them memang RM1,000 ke atas. RM1,005 ke atas each pekerja lah. Ada RM2,000. So itu daripada segi gaji, and then setiap bulan kita perlu dalam 450 kg makanan kucing. Sebab dekat tempat kita, kita ada dalam 300 lebih ekor kucing. Kita akan order direct daripada supplier. Normally untuk kos tu dalam 2000 lebih. And then selain daripada tu, macam alatan pembersihan, macam tempat diorang membuang air kecil, buang air besar, kita tak guna pasir, kita guna wood pellet. So wood pellet pun dalam lebih kurang dalam 1000 lebih juga per month. Itu pun kita order direct daripada supplier. Selain daripada tu is cost vet. Cost vet ni cost yang tak dijangka. Macam untuk kos pekerja tu memang kita boleh maintain, sebab kita macam ada donator yang monthly donator yang memang akan support kita, yang memang akan makanan kita tak payah risau, memang ada orang akan bantu. Sometimes kita tak payah beli pun, so kita memang ada limit kita lah. So almost every day, every hour memang orang akan call I. So I tak boleh nak ambil semua lah. Kita fokus mana yang kita mampu je. I takkan ambil kucing yang sihat. So most of kucing daripada tempat kita is kucing yang memang sakit, kita rawat dan dia dah sihat. So kita akan ada buat adoption drive. Ada tempat kita pula, kita akan mandulkan kucing semua. 在他们看来，给猫咪结扎是百利而无一弊的举措，因为公猫喜欢用尿液来标识领地，为了争夺交配权而打架，母猫会半夜嚎叫求偶。结扎后的猫不再有交配需求，除了对猫本身健康的好处之外，还能解决这些令人类头痛的问题。Ini daripada segi keagamaan, ada certain media cakap memandulkan kucing tu haram. Jabatan Agama Islam dia pun dah buat kenyataan memandulkan kucing adalah harus. Harus tu membolehkan jika benda tu memudaratkan, sebab diorang dekat luar struggle untuk hidup, ada yang kena langgar, ada yang kena dera. So memang benda tu harus diharuskan sebab mereka perlu untuk survive. Maksudnya sebab apa kita mandu? Sebab kita nak control populasi. Sebab populasi kucing kan dekat negara kita terlalu banyak. So bila kita mandul, kita dapat kurangkan populasi. 他解释，一直未结扎的猫一年会生产2到3次，一胎会有4到6只小猫。如果不阻止流浪猫繁殖，流浪猫的数量会越来越庞大。Okay, itu daripada segi kewangan. So maksud kewangan tu, memang kita harapkan daripada public. So daripada public pula, apa cabarannya is bantuan tu kadang tak ada. Pandangan orang tu, of course lah, daripada segi mulut netizen, mulut masyarakat. Sebab ni sekarang ni, tapi saya tak salahkan netizen, saya tak salahkan masyarakat pun. Sebab memang sekarang ni NGO banyak yang nak buat kerja amal, dan some of them tak jujur, tak amanah.
macam I ada macam I punya follower daripada dulu lah yang trust kita, yang memang tahu, yang selalu datang everyday, yang memang datang tempat kita. So diorang tahu kita macam mana. So far memang daripada segi orang yang support kita dengan orang yang tak suka kita, banyak orang yang support kita lah. Tapi maksud I, cabaran daripada setengah orang yang tak support kita ni, some of them diorang kita tak kenal, tak pernah datang tempat kita. Tapi saya tak tahu haters tu daripada mana. So, mereka akan cakap, kita ni menggunakan anak haiwan. Ada one day tu, ada jabatan veteriner datang dekat kita, serbu. Dan saya tak tahu siapa yang buat aduan. Dia kata ada berlaku kekejaman haiwan dekat tempat kita. Okay, so, dia serbu pun kita tak tahu. So, bila jabatan veteriner datang serbu tempat kita, so far, mereka bagi komen yang positif. Memang kucing kita terjaga. Memang masa tu pun I punya kita tengah buat cleaning. Nah, so jabatan veterina tak boleh nak cakap apalah. So bila orang buat report tu kita agak kecewa lah. Nurul Ain Abdul Hamid 表示，照顾残疾猫和健全的猫咪开销差别不大，却更加劳心劳力，需要付出更多时间。Dia ada volunteer yang memang buat community service. Maksud dia student-student daripada university, daripada college yang buat community service. Ada yang practical, macam veterinary punya practical. Contoh daripada UPM, diorang datang buat practical dalam seminggu, dua minggu. Untuk volunteer yang datang sini, dia akan buat kerja yang macam kita buat, daily cleaning kita, macam mop, macam vacuum, bagi kucing makan, minum, membersihkan kucing lumpur, macam tu lah. Sama bagi ubat, kita tak boleh nak orang support kita. So kalau orang tu macam dia tak boleh nak support kita, dia boleh support stray. Maksud dia kalau dia nampak kucing tu dekat jalanan macam sakit, macam kritikal, cuba fikir mereka tu adalah nyawa. So yalah, satu nyawa tu kita boleh selamatkan, tapi kenapa kita pilih untuk biarkan? Sedangkan mereka juga nyawa macam kita. Kalau kita bernyawa, kalau orang nampak kita kat tepi jalan kita dalam keadaan itu, apa perasaan kita kalau orang biar abaikan kita? So sama je lah macam tu. Macam, jangan buat kekejaman terhadap haiwan, jangan kacau dia. Kurangkan buat aduan kepada pihak majlis. Sebabnya even dunia ni pun bukan kita punya, kan? Ada sebab kenapa God, Tuhan wujudkan mereka dekat dunia ni. Nurul Ain Abdul Hamid 并不富有，自己住的房子和收留猫咪的店铺都是租的，但是他却愿意舍己喂猫，给被社会遗忘的残疾猫一个容身之处，只希望猫咪能安稳地度过余生。前线视窗采访报道。